salam sejahtera saya ucapkan kepada Dr. Nur Huda dan rakan sekalian. Nama saya Muhammad Faiz Habibin Fazil. Hari ini saya dan rakan kumpulan saya akan membentangkan tentang projek yang kami jalankan. Jadi sebelum kita memulakan pembentangan ini, saya akan menceritakan sedikit sebanyak tentang apa yang projek yang kami jalankan. Jadi projek yang kami jalankan ini diberi nama Konoha Resident House. Ia terletak di Lot 106 Jalan Kuala Muda pada Maksirat di Kepulauan Langkawi. Jadi rumah ini bertujuan untuk memberi keselesaan kepada orang yang tinggal di dalamnya dan juga memberi perlindungan kepada mereka daripada cuaca buruk seperti hujan dan panas. Jadi itulah sedikit sebanyak info yang kita berikan berkaitan dengan projek kami. Saya akan berikan kepada rakan kumpulan saya Azab untuk meneruskan. Dan 18. Dan pada kali ini saya akan mewakili kumpulan untuk menerangkan tentang drone tank. Alhamdulillah drone tank ini telah diberikan oleh Dr. Nur Hudai bin Abdullah, dan nama drone tank ini adalah pasal 1 res 20x70x1700. Pada ground, kita teruskan pada ground floor plan. Pada ground floor plan ini terdapat 8 beam yang berbeza, dan kesemua beam ini menggunakan spesifikasi yang sama, iaitu 125 kali dengan 400, dan hanya 2 beam iaitu ground beam 18B ground B 21A di sini menggunakan spesifikasi yang berbeza, iaitu 225 kali dengan 400. Ground B yang menggunakan spesifikasi 125 kali dengan 400 adalah ground beam 3H, ground beam 3I, ground beam 9, ground beam 4H hingga ground beam 4G. Dan pada ground beam 18B yang menggunakan spesifikasi yang berbeza, iaitu 225 kali dengan 400, samalah dengan ground beam pada 21A 225 dan 400. Dan pada selain itu, ia semua menggunakan spesifikasi yang umum, iaitu 125 kali dengan 400. Dan hanya dua beam yang tidak menggunakan 125, iaitu ground beam 21A dan ground beam 18B menggunakan 225 kali dengan 400. 225 ni merupakan B dia, merupakan lebar pada beam, dan 400 merupakan ketinggian pada ground beam ataupun kedalaman bagi sesebuah ground beam itu tersebut. Kita teruskan dengan perincian asas pad. Asas pad yang digunakan dalam projek ini menggunakan 7 asas pad yang berbeza, dan 2 daripada ini adalah asas pad yang sama, iaitu pada 10B dan juga 10BB yang menggunakan asas pad 6, F6. Kita teruskan dengan foundation reinforcement schedule menunjukkan pada asas pad yang footing yang digunakan, dan juga column stump. Ya, pada asas pad ni L merupakan lebar dia, B merupakan panjang dia, dan juga H merupakan ketinggian dia. Sekian daripada saya setakat ini untuk drawing plan. Alhamdulillah, kita teruskan dengan build upgrade untuk projek ini. Yang pertama adalah build upgrade untuk menggali tanah, iaitu penggalian sila mengikut ukuran yang tepat, dan penggalian hanyalah akan dilakukan oleh tukang penggali untuk membersihkan kawasan yang hendak digali dan menimbus. Kemudian build upgrade untuk menggali tanah untuk tapak konkrit, iaitu sebanyak RM221.30 untuk 1 meter persegi. Build upgrade untuk tukang konkrit untuk membancuh konkrit. Build upgrade untuk konkrit tulang berreinforcement, iaitu sebanyak RM385 bagi 1 meter persegi. Build upgrade untuk tulang untuk konkrit, iaitu 12 meter rod peluli yang mempunyai RM3.30 bagi setiap kilonya, dan 10 meter diameter rod peluli berharga RM3.60 bagi setiap 1 kilogram. Dan build upgrade untuk hardcore, ini untuk meningkatkan tempat yang rendah di bawah lantai konkrit. Kemudian build upgrade untuk acuan konkrit. Build upgrade untuk acuan konkrit ini melibatkan acuan konkrit dengan muka yang curam, acuan konkrit dengan muka yang tegak, acuan konkrit dengan tepi dan di bawah rasuk. Dan akhir sekali, build upgrade untuk lain-lain lah, seperti kerja memotong pokok ke, membersih, kerja menggali cukup akar pokok, dan kerja untuk menimbus lubang dengan tanah. Sekian daripada saya. Kita teruskan dengan Iskandar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Iskandar Zikan Ibn Nizam. Saya akan menerangkan bahagian quantity measurement. Okey, untuk bahagian excavation work, saya mengambil contoh surface excavation.
untuk surface excavation pada kawasan 8, 10B dan BC, kita memperolehi nilai sebanyak 5.77, dan juga pada kawasan 9A, 10B dan CD kita memperolehi sebanyak 3.56. Okay, seterusnya pada bahagian concrete work, untuk foundation F6 kita telah mendapat nilai 0.71. untuk concrete grade 25 lean concrete tidak melebihi 100mm ketebalan laid on earth. Selepas itu kita mendapat nilai 0.51, iaitu reinforced in situ concrete grade 25mm in flat footing. Okay, seterusnya untuk bahagian formwork, untuk column stump C6, C5, C9 dan C2 kita telah mendapat nilai sebanyak 9.9. Okay, seterusnya pada bahagian reinforcement in stump, untuk column stump 8C kita memperolehi nilai sebanyak 12.56. Untuk reinforcement in pad footing pula, untuk pad footing F6 kita memperolehi nilai sebanyak 38.4. Untuk concrete in ground beam pula, untuk beam GB4H, GB4J, GB43I dan juga GB3H kita memperolehi nilai sebanyak 0.07. Seterusnya untuk bahagian formwork to ground beam, untuk beam 8-10B/B dan juga 8-10B/C kita memperolehi nilai sebanyak 22.56. untuk bahagian reinforcement for ground beam, untuk beam GB3H pada bahagian ground beam kita memperolehi sebanyak 6.35, dan juga untuk bahagian pengikat kita mendapat nilai sebanyak 11.9. Okey, seterusnya untuk hardcore pula, pada beam GB4H dan GB9 kita memperolehi sebanyak 13.5. Okey, untuk damper cost pula kita memperolehi sebanyak 13.5 untuk beam GB4H dan juga GB9. Okey, yang terakhir sekali untuk bahagian concrete bed, kita memperolehi nilai sebanyak 1.32 untuk beam GB4H dan juga GB9. Terima kasih, itu sahaja daripada saya. Saya akan serahkan pematang ini kepada Faiz Hafiz. Secara keseluruhannya, kita dapat melihat betapa pentingnya untuk kita mengira kuantiti penggunaan konkrit dan juga tertulang di dalam sebuah struktur. Ini kerana ia dapat menganggarkan kita punya projek-projek itu, dan juga kita dapat melihat harga sebenar rumah projek tersebut. Jadi kesimpulannya, projek yang kami jalankan ini dan juga pembelajaran yang kami dapat ini akan kami gunakan untuk di masa yang akan datang. Jadi akhir kalam, saya ingin mewakili saya ingin mengucapkan terima kasih kepada doktor dan juga kawan-kawan sekalian, dan jumpa lagi.